哇，真的是百聞不如一見啊！我現在人終於來到這個在彭亨州北干的 Volkswagen 組裝廠。那這麼多年來啊 ，Volkswagen Malaysia 在這邊 CKD 本地組裝了很多車型，從最早的 Passat、Vento、Polo 到後來的 Golf、Golf GTI、Golf R Line， 還有這個 Golf R， 都是在這個彭亨州北干這個廠進行 CKD 本地組裝的。所以當然今天我們來到這邊啊，除了是非常罕見、非常難得的，我們可以在工廠裡面拍攝，因為通常這些都是很高度機密的一個場地這樣子，所以我們今天來這邊就是要來出席這個 Tyrone SOP Godfather Program。那什麼是 Godfather Program 啊？那在 Volkswagen Group 裡面呢，當每一個產品要出海，就出口去 CKD 本地組裝的時候，他們需要挑選一批精英的骨幹，去確保這個車子可以完整的完成這個項目這樣子，所以它是一個怎麼講，就是 Godfather， 然後那些車子就好像他的小孩這樣子啦。所以我們今天有幸參與其中一部分，就代表馬來西亞人啦 ，OK， 就是來看一下這個產品，它怎樣 step by step 一步一步組裝，然後最後做成一個完成品，然後送到馬來西亞的各大陳列室這樣子。所以事不宜遲，就開始今天這集影片 ，Let's go。那在德國呢，當一個新生命降臨的時候，父母往往會為孩子挑選一位教父或者是教母 Pater、Patin。這不僅僅是一個名義上的溫情頭銜啊，它更是一份承載着德意志傳統跟社會道德律令的終身契約。在未來的日子裡，無論孩子遇到什麼風雨，教父都會像第二任父母一樣，在退無可退的時刻挺身而出，傾盡全力去引導他，直到他羽翼豐滿，能夠獨自面對這個世界。這種流淌在德國人血液裡的責任感跟守護文化，被複刻到了 Volkswagen 的工業巨輪之中。當 Volkswagen 工廠要迎來一款具有里程意義的全新車型呢，或者要在異國他鄉的土地上首次本土組裝某款旗艦新車時，德國工程師們就會把這種浪漫而苛刻的傳統帶進車間，這也就是 Volkswagen 的 Godfather Program。Alright， 這一台呢，就是我們今天來這邊的目的，它就是最新的 Volkswagen Tyrone。所以整個車子的 frame 骨架都在這邊，然後你可以看得到，這個車殼裡面是空空的啦，椅子還沒有安裝，然後油箱還沒有安裝，車軸也還沒有安裝，然後中控台的話呢，燈就是有熒幕，然後方向盤也沒有在上面，駕駛座椅也沒有在上面，輪胎suspension 都是還沒有裝上的，然後這個是。應該是它的那個 ADAS sensor 就是 blind spot monitoring sensor 都是在這邊的。Alright， 所以這個就是 Volkswagen Tyrone。那它第一代的 Tyrone 其實是在中國叫中國探岳，然後現在的第二代探岳才是把它變成一個 global 的名稱，就是一個全球車型啦。所以它也是跟第三代的 Tiguan 是一樣的東西，只是軸距更長但是它又不可以叫它 Tiguan Allspace， 因為它是一個比較高級、比較高檔一點的車型，這樣子啦，就整個品牌定位上，哇，這個最新的 Volkswagen Tyrone 它的 logo 是會發光的，所以從這邊一整條貫穿式的燈條，一直到車頭，就看起來整個很有科技感。Alright， 我們第一個要來參與的項目就是幫車子粘 logo。你看到這個 Tyrone 呢，現在 logo 下面是還沒有 Tyrone 的這個字樣，然後它也沒有注明它是 R Line 還是 ETSI 等等，所以等一下我們就要去安裝這個 logo。對，所以我們現在就要把這個車標粘上車，所以每個車子呢都有這個3D打印的這個叫什麼？好像你的 screen protector 這樣子啦。這個是 Golf R 的 door。And Tyrone 的 lettering 就是它的 logo tab 啦，後面那個 TAYRO 字樣。Ada lubang ni kan? Oh. Cabut warna putih tu. Cabut. Yeah. Kita kena roll dia. Oh, kena roll. Cara nak roll dia mesti tay kena tekan. Baru boleh pusing. Okay, kalau Mr. Tai tak tekan, dia tak pusing. Okay. Left to right lah. Boleh. Boleh ya. Mana-mana tekan ke depan. Oh, okay. Wah, kuat lah. Okay. Okay, Jun. Thank you. Tarik je.
Oh, okay. Right. ETSI means 1.5 liter mild hybrid. Right. 我们现在要进去做这个测試路测。So 前面可以看得到有很多环节，什么鹅卵石路啊，有那个torsion wave。OK， 这邊有一塊鏡子，就是來看車子的檢查車燈，它的訊號燈 work 不 work。Underbody inspection， 低下來。OK， 所以這邊可以清楚的leak， OK。exhaust， 看到那個排氣管、懸掛，它的修。有穩定，這是毛地鏈多連桿的獨立懸掛，好嗎？我們現在要進去這個看起來像洗車中心這樣的地方，就是做這個 shower test， 看車子在高壓水槍的持續噴射下，可以它的密封性做到如何 ？OK， 下雨了，下很大雨了。順便帶它的那個 wiper 有沒有 work， 越來越大了。那這款德國的3排式7人座 SUV 呢，提供了 1.5 Turbo Elegance 跟 2.0 Turbo R-Line。那什麼是 Tayron 啊 ？Tayron 最早是源自中國大眾的探岳，就是 Tiger 加Iron 等於 Tayron， 所以是念 Tayron， 不是念 Tayron。所以目前它的定位是介於 Tiguan 跟 Touareg 之間。那值得一提的是 ，Elegance 和 R-Line 的 Tayron 都配備了 Ergo Active 的氣囊式氣動按摩座椅，提供仿真人按壓的背部和腰部按摩。所以全新的 Volkswagen Tayron 有 1.5 Turbo 跟 2.0 Turbo 兩個版本，一個相對入門，一個相對高配。從這個北干的 Volkswagen 組裝廠回去吉隆坡大概是300公里，3到4個小時啦。所以今天真的是非常難得可以來參與這個 Godfather Program， 意義重大。OK， 就是在一個還沒有在馬來西亞市場推出，已經在工廠完工，準備要開始面向市場的這個 Volkswagen Tayron。所以我是阿主義，感謝大家收看今天這支影片，現在慢慢開車回吉隆坡。And see you in my next video. 去度angkat. First kita akan dekat CP buy off ni kita akan check overall function, part fitment dan paint. Okay. Sini first zone A kita akan check steering. Make sure dia punya steering tak ada scratch atau calar. Okay. Bahagian dalam compartment, okay, seat dia punya Ergo Active ni, okay. Seat leather seat, okay, make sure dia betul. Okay, selepas tu kita akan pergi ke bahagian door body seal. Body seal kita akan check. Okay, selepas body seal kita akan check pressure tire sticker. Yang paling penting sekali adalah VIN number sticker lah. 023 ni adalah nombor ni engine ni, okay. PVR mestilah sama. Scratch atau apa-apa tak ada, defect, okay, complete. Okay, kita check dia punya force close. Okay. Lepas bahagian force close kita akan check door molding. Door molding ni adalah penting lah. Kalau andai kata sini salah pasang, dia akan menghasilkan bunyi bising lah. Daripada getah ni. Okay, sini okay, door window guide kita check. Make sure door panel ni tak ada sebarang defect lah, scratch ke apa ke. Okay, side mirror. And then kita akan go through to water catcher lah. Water catcher, left hand side fender. Make sure fitment dia dengan bumper tiada overflush. So dia perfect lah, 100%. Okay, sini wheel arch rim. Okay, rim dia kena pastikan okay, rim dia ni tak ada sebarang defect juga. Make sure dia kemas. Lepas tu hood damping protector, coolant. Okay, coolant suruh penuh. Okay, ini adalah engine oil sticker yang paling penting. Lepas tu terminal bateri. Make sure benda ni kemas pasang, tak longgar.
Lepas tu kita akan periksa bahagian water catcher sebelah kiri. So sama proses seperti itu, kita akan check bahagian fender. So make sure fender okey. Brand tayar mestilah sama untuk empat-empat lah. Kalau Hankook, kalau Continental. So rim defect okey, tak ada. Sini kita check fender. Okey, sekarang kita pergi bahagian side mirror. Side mirror ni make sure lah kita akan check dia punya fitment lah. Fitment okey, dah sini kita akan check balik door window frame molding. Okey, make sure B-post ni tak ada overflush. Kat sini lah. Okey. Lepas tu kereta ni kalau kita nak tengok pintu ni pemasangan dia betul atau tak betul, kita tengok line tornado. Ni dipanggil line tornado yang timbul ya. Line tornado ni sama, dia ada 3 step. First, second, okey. Bila ni sama, okey, automatic dia punya gap ni akan sama. Andai kata tak sama, dia akan kecil sebelah atas ataupun bahagian sini akan kecil. Okey. Tu lebih kepada simetri lah. Kalau lagi detail kita akan pakai star gauge. Okey, lepas tu kita akan check bahagian door trim. Sama proses door trim, lepas tu bahagian A-pillar trim. Okey, kat sini kita kena masuk lah. Kita kena check under seat punya cover ni, make sure dia kemas. Okey, glove box. Okey, glove box. Check dia punya gap. Okey, ni dia punya flashness. Sama. Okey. Bahagian A-pillar trim, sebab kereta putih ni dia mudah kotor, jadi agak sensitif. Andai kata ada kesan cap jari pun dia kita nampak. Jadi kita akan rimaah defect tu. Okey, kat sini kita tengok sun visor function, lampu buka. Okey. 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 Make sure dia ada emblem lah. Safety. Okey. Dah settle. Almost everything ah. Ya, yeah, most everything. To detail lah. Okey lah. Second, okey. We'll see the airbag. Okey, airbag, make sure ada stiker airbag. Okey, fitment, kita tengok sini okey. Jalan okey. I cepatkan lah. Okay. So sama proses, kita akan ulang balik yang ni. Kita akan check balik fitment sama okey. Kat sini. Okey, pada model ni dia ada ni lah, vest, safety vest. Untuk emergency tools. Andai kata tayar poncit ke, kereta rosak tepi jalan, untuk keselamatan kita pakai punya. So orang lebih nampak kita tepi jalan. Okey ya. Dia akan bekalkan untuk ni, akan bekalkan pada pintu belakang sebelah kiri. Kita akan check window net lah. Okey, window net. Okey. Sini seat belt kita akan tarik juga main. No. Okey, seat ray cover kita akan test. Okey, lepas pada tu kita akan dah check semua, kita akan check bahagian sini. Sini kita tengok center armrest. Okey, yang belakang ni seat belt dia kena pasang lah. Okey, make sure dia boleh pasang dan boleh tanggal. Ada yang problem seat belt buckle, dia akan boleh klik tapi tak boleh tanggal. So tu adalah safety touching lah. Inspection. So kita just lalu je benda ni. Lalu. Okey, so sekarang bila I dah scan traveller, dia akan keluar lah dia punya detail dia dah. Okey, first you tekan F8. F8. Okey. So F8, you tengok dekat new fault tu tak ada defect lah. So dah hijau. So bila hijau aja kereta ni ready. Maknanya straight pass for you today lah. Okey, you tekan F5. Okey, sekali. Okey, F5 lagi sekali. Okey, now this car already released. Okay, you can see demi nama naik. Okay. So after release process, okay. I tulis kat sini sekejap, tarikh dulu. Okay, you sign kat sini sebab you yang release kan. Okay. Yes. Okay. Sign. Yeah. Okay. I approve. Yeah. Yes. Okay. Okay.